Okay, so kita mula dengan soalan 15 ya. Yang cikgu tulis ni sebenarnya jawapan yang salah. Okay, satu rak boleh simpan 6 buah buku. Berapa buah, berapa cara 10 buah buku yang berlainan itu boleh susun untuk memenuhi rak itu? So kalau kamu tengok sini kita tak susun semua tau. Sebab ada 10 kita baru susun 6. Ada 4 kita tak susun. Lepas tu ada 2 buah buku yang tertentu mesti disusun. So syaratnya ialah ada 2 buah buku. Walaupun kita ambil 6, tapi 2 buah buku ini mesti ambil dan dia mesti disusun bersama-sama. Okay? So yang cikgu nampak kamu semua tulis 2 factoria sebab nak ikat 2 buku itu kan? 2 factoria, 2 factoria. Okay, itu yang cikgu nampak. Okay, di sini katakan kita nak susun 6 buah buku saja. Okay, sorry. Okay, kita nak susun 6 buah buku sahaja. Sekejap. Satu, dua, tiga, empat, lima, enam. Dan 2 buah buku, cikgu mesti letak bersebelahan. Okey, ini siapa punya? 1, 2, 0, 9, 6, 0, siapa punya? Faiz, kalau kamu tengok sini, ada berapa tempat lagi kita perlu isi? Ataupun ada berapa troli di sini sebenarnya? Yang cikgu akan susun keluar ada berapa troli? 5, teacher. 5. So, kenapa ada 6? Saya careless ke teacher? Apa? Sebenarnya ada lagi benda nak tengok eh. Ada seorang kamu buat di so ini pun sama eh. Kenapa 4? Ni siapa ni? Diana Sazwani dengan Alia. Kenapa 4? Kalau kamu tengok eh, sini ada 4 plus satu trolley special. Okay boleh ah? Eh? Okay. Lepas itu ini banyak 2 factory, 2 factory, 2 factory. Ini kenapa ah? Siapa ni? Yang banyak 2 factoria punya. 11520. Ayuni ataupun Hidayatul, salah seorang terangkan kepada saya kenapa banyaknya 2 factoria di sini? Oh yang apa tu, saya fikir yang 10 buah buku tu kena susun 10. Ha, tu punya 6 je. Oh okey. So maksudnya cikgu buang. So dengan betulkan fikiran tu awak akan tulis macam mana? Tempat kosong tu ada 10. Buku ada 10 tapi kita tak susun semua. Sebab dia murah itu hanya boleh buat 6 buah buku aja. Oh patutlah. Faham. So you nak petukan ke? Ke saya buang saja? Buang je lah teacher. Okay buang saja. So cikgu tak terangkan lah ya. Okay. Ini siapa ni? Fahan? Apa maksud 5 factoria di sini? Sebab dia 2 buah buku kena sama. Lepas tu lagi 4 tu asing. Okay. Cikgu tahu ni cakap apa. Ituan ini kepada saya dulu. Kenapa 10P6? Sebab nak susun 6 buah buku je. Okay, kalau awak terus ambil 10 buah buku, ambil 6, adakah awak pasti 6 buku itu ada 2 buah buku tertentu tu? Tak pasti kan? So bila kamu buat 10P6, kita sudah ada bahaya di sini. Mungkin kita tidak ambil 2 buah buku yang kita nak. Okay? Boleh eh? Okay. So itu dia. Okay, ini cikgu sudah terangkan. Okay, yang ini. Ini jawapan yang betul. Nah, kita nak jumpa. Okay, Maisara. Okay, 2 factoria cikgu faham lah. Kita nak ikat 2 buah buku itu kan. Okay, kenapa 8P4? Sebab kita nak susun 8 buah buku tapi ada 4 tempat je. Maksudnya 8 buah buku yang tak kena binding itu, tak kena persebelahan punya lah. Okay. Okay, maksudnya okay, katakan ada 4 buah buku lagi. Okay. So ini sebenarnya cerita ini sekali pandang macam soalan persebelahan. Tapi dia ialah soalan persebelahan yang level dia tinggi sikit. Yeah, level dia tinggi sikit. Yeah. So cara fikiran ada beza sikit. Yeah. So di sini kita dapat 2 factoria. Okay, di sini kita dapat 8P4. Kita tidak ambil duli trolley special itu. Kenapa nanti saya terangkan. Yeah. Okay, kenapa darat 5? Sebab kes dia ada 5. Okay, so yang cikgu tulis ini case pertama. Ke? Bukan? Sebab dia punya tempat tu ada 5 kan?
dia punya trolley tu. Dia punya trolley ada ada lima. Kita nak masuk berapa buah buku ke dalam tu? Jadi teacher. Okay. Tak apalah, tadi you kata ada banyak kes. Okay. Apakah apa yang cikgu tulis? Maksud awak kata darab lima sebab ada lima kes lah. Ke apa? Okay. Terangkan kepada saya apakah kes pertama awak? Okay. Kita nak susun enam buah buku. Dua pi. Eh, dua faktorial. Dua faktorial. 8P4. 8P4. Itu yang kita tepang tu kan. Maksud awak, kita ada lima kes, semua adalah serupa. Maksudnya semua ini ialah dua faktorial kali 8P4. Sebanyak lima kali. Itu kalau awak tarak lima? Betul tak? Maksud awak, kes dua pun macam ini. Kes tiga pun macam ini. Kes empat pun macam ini. Kejap. Cikgu padan, padan yang salah punya. Cikgu padan yang salah punya supaya ada luangan untuk saya. Okey. Okey. Termasuk kes lima. Semua macam ini. Tapi boleh terangkan kepada saya kenapa awak tahu ada lima kes? Kenapa ada lima kes? Hello. Kenapa ada lima kes? Tak pasti lah teacher. Saya tak... Siapa yang buat? You yang buat kan? Kenapa awak, awak mesti boleh terangkan kenapa awak kata lima kes dan bukan enam kes, bukan empat kes. Tak tahu. Rasa je. Sebabnya awak hati tu betul tapi tak tahu kenapa. Okey, sebenarnya di sini eh, memang macam masalah kata ada lima kes. Kenapa cikgu kata ada lima kes? Okey. Kalau ikut penerangan saya tadi, kamu mungkin akan rasa cikgu sepatutnya ialah dua faktorial kali. So kita ada 10 buah buku, kita ada 10 buah buku 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10. Kemudian dua buah buku ini kita ikat bersama. So kalau kita ikat bersama, so maksudnya kita ada 8 buku biasa dan satu buku special. Di mana buku special ini ialah 2-in-1 lah. Ataupun cikgu kata ada 8 troli biasa, satu troli special. So itu sebanyak kita ada 9. Tapi untuk susun kita hanya perlu susun 5. Ni kita hanya susun sebab rak itu hanya boleh muat 1 2 3. Boleh buat muat 6 buah buku. Eh, hanya boleh muat 6 buah buku. Kalau kita ikat 2, kalau kita ikat 2, maka sekarang di sini tinggal 5. Itu 1 2 3 4 5. So sepatutnya kita akan fikir ialah 2 faktorial kali 9P5. Tapi soal masalah sekarang ialah kalau kamu tulis 9P5, maksudnya daripada 9 ini saya pilih 5. Adakah awak pasti awak akan pilih ini? Adakah awak pasti awak mesti akan pilih ini? Daripada 9, sorry, daripada bukan 9P5 lah, sorry, 8P5. 9. Okey. 9P5. Adakah awak pasti awak mesti akan pilih buku tu? Mungkin awak akan pilih buku okey 1 2 3 4 5 daripada 9 saya pilih yang kelima-lima ialah buku biasa. Maka buku special itu cikgu tak pilih. Kalau saya buat pilihan macam ini, masalah nanti kita akan nampak akhirnya kita sebenarnya hanya ambil 5 buah buku dan syarat itu 2 buah buku tertentu itu mesti ambil dan mesti letak bersama-sama itu kita tak ambil langsung. Kita tak ambil langsung kalau kita tulis 9P5. Mungkin awak kata cikgu sebelum ni kenapa 13, 14 cikgu tak fikir macam tu sebab waktu itu kalau kamu tengok cikgu susun semua.
cikgu susun semua, maksudnya yang Tori special itu mesti cikgu akan ambil sebab cikgu susun semua. Tapi yang kali ini, soalan 15 ini, masalah ni dia tak susun semua. Dia susun sebahagian sahaja. Dia susun sebahagian sahaja, maka kita kena buat kajian, iaitu kita kena pastikan buku itu mesti diambil. Tu in one punya buku ini mesti diambil. Kalau kita buat macam ini, eh, 2 factorial kali 9P5, masalahnya mungkin buku itu kita tak ambil. Mungkin ambil, mungkin tak ambil. So, kalau kita kira ikut ini, mungkin berlaku terlebih cara lah sebab kita terambil buku 5 buah buku biasa. Langsung tak ambil 2 buah buku tersebut. So, itu sebabnya kita kena buat kes, ya. Dan kes ini sebab kita nak pastikan 2 buah buku itu mesti ambil. Okay, so cikgu akan buat macam ni. Kes 1, cikgu angkat, cikgu ambil 2 buah buku itu dan mesti letak di tempat ini. Kes kedua, okay. Kes pertama dia mesti letak di sini. Kes kedua dia mesti letak sini. Okay, cikgu sambung lagi. Kes ketiga dia mesti letak sini. Kes keempat dia mesti letak sini. Dan kes kelima dia mesti letak sini. Itu sebenarnya ada 5 kes. Tak ada kemungkinan lain lah. Kalau, okay, cikgu kecilkan, eh. Kalau kamu tengok, eh. Kalau cikgu ambil buku 2-in-1 itu dan mesti letak, hanya ini saja kemungkinan yang ada. Sama ada cikgu terus letak dia sebagai buku pertama, kedua, ataupun buku kedua, ketiga, ataupun buku ketiga, buku keempat, buku keempat, buku kelima, buku terakhir. Tak ada cara lain lah. Okay. So lepas tu bila kita balik ke sini, kita tengok kes pertama. Okay. Bila kita tengok kes pertama, kita akan tengoklah ada berapa cara saya letak ini. Okay. Dia mesti letak di tempat. So untuk 2 buah buku nak letak di 2 tempat ini, kita dapat 2 factorial. Tapi kali ini bila belakang ini kita tak kira, tak ambil kira bahagian ini, bahagian buku special ini sudah. Sebab dia sudah wajib letak di tempat. Yang kita buat pada minggu lepas, waktu itu dia kata bersebelahan dan kita tak wajibkan dia letak di mana. Dia boleh letak di mana-mana tempat. Okay? Dia boleh letak di mana-mana tempat. Tapi kali ini tak boleh. Dia mesti letak di sini. Dia mesti letak di sini. So bila kita buat soalan ini, kita tak buat kajian kes lah. Sebab dia mesti letak di sini. Kemudian maka cikgu tinggal lagi 8 buah buku biasa. Okay? Cikgu tinggal lagi 8 buah buku biasa untuk disusun 4 tempat, iaitu 4 tempat ini. 1, 2, 3, 4. So itu kes pertama. Kes kedua, cikgu anjak buku special itu ke belakang sikit. Kemudian cikgu letak 1 buku normal di depan. Okay. So bila pergi kepada kes kedua, okay, apa yang tadi Maisyara buat punya dia sekali tengok depan dan belakang. Kalau kamu tak boleh sekali tengok depan dan belakang, kita boleh buat secara perasingan. Mula-mula kita tengok dulu. Okay, untuk 2 buah buku itu 2 factorial. Okay, cikgu letaklah buku special 2 itu letak di situ. Sekarang cikgu akan isi tepat. Bila cikgu isi tepat, cikgu ada lagi 8 buku biasa kena letak. So daripada 8, cikgu letak salah satu di sini. Okay, 8P1. Ataupun awak boleh terus tulis 8 saja. Sebab ada 8 buah buku nak letak di satu tempat, ada 8 cara lah. Sama ada letak buku 1, buku 2, buku 3 sampai buku ke 8, ya. Okey. Lepas cikgu letak 1 buku di depan, belakang lagi cikgu ada lagi 3 buah buku nak letak daripada 7 buah buku. Kenapa 7 buah buku? Sebab 1 buah buku normal sudah letak depan. So cikgu tinggal lagi 7 buah buku belum letak. Tapi daripada 7 ini saya hanya akan pilih 3 buah buku saja sebab rak sudah penuh. So kalau kamu kira ini, ya, kamu kira ini jawapan serupa sama dengan 2 factorial kali 8P4. Tolong cikgu kira kejap 2 factorial kali 8P4 berapa? Faiz tolong kira. Kemudian Faham tolong kira yang warna hitam ini. 8P1 kali 2 factorial kali 7P3. Berapa jawapan, ya? Mana teacher? Faiz tekan 2 factorial kali 8P4. 3,360. Kes satu ke kes yang hitam, hitam. Oh, hitam ya. Okay, semula. 3,360. 60. Faiz boleh dapat ke 3,360? Dapat, teacher.
Okay. So, terpulang kepada kamu cara fikir. Kamu boleh fikir isi depan, baru isi belakang ataupun sekali isi depan belakang yang normal punya. Okay. Begitu juga untuk case 3. Okay. Sebenarnya boleh macam masyarakat cakap, dia ialah 2 faktoria kali 5P4. Di mana tengah-tengah ini ialah 2 faktoria. Lepas tu dia sekali tengok untuk 2 pukul depan dan 2 pukul belakang. So ada 8 buah pukul, isi di 2 di depan, 2 di belakang, dia kata 8P4. Tapi macam saya cakap tadi lah, kalau kamu tak boleh, kamu pun boleh secara perasingan. Mula-mula, okay, 2 buah pukul ini, 2 faktoria. Okay, so kita ada 8 buah pukul biasa kan? So daripada 8 buah pukul biasa, cikgu pilih 2 untuk letak di sini. Okay, untuk letak di sini. So selepas saya letak, cikgu tinggal lagi 6 buah pukul. Kemudian isi di 2 tempat di belakang. So kalau kamu darab ini, jawapan dia juga 3360. Cikgu minta seorang cuba kejap. Ayu ni cuba tekan. Betul tak? Itu juga 3360. Yang mana teacher? Yang ini. 8P2 kali 2 faktoria kali 6P2. Dapat. Dapat juga 3360. Begitu juga untuk kes 4 dan kes 5. Kamu boleh boleh macam masyarakat buat sekaligus ataupun awak fikirkan dululah, okay, cara ni berapa, lepas tu untuk 3 depan berapa, untuk 1 di belakang berapa. Boleh saja kamu akan dapat jawapan dia semua ialah 3360, 3360. Itu sebabnya kalau kamu tengok jom kecilkan sikit. Okay. Kalau kamu tengok kes 1, okay, sorry. Okay. Kes 1 sampai kes 5, semua ialah 3360. So, bila kamu nak tahu, okay, semua berapa cara, sama ada awak tulislah 3360 tambah 3360 tambah 3360 tambah 3360 sebanyak 5 kali. Okay, untuk dapat jawapan 16800 ataupun kamu boleh buat singkatan saja iaitu 3360 kali 5 sebab nombor yang sama tambah sebanyak 8 kali. So tulis ini pun boleh, tapi jangan lupa tunjukkan macam mana dapat 3360 ataupun awak boleh macam masyarakat dia tak tulis 3360, dia saling ini. Dia saling ini saja iaitu 2 faktoria kali 8P4. Lepas tu dia kata kali 5 kali. Sama dengan 16800. Ini ialah formula daripada setiap kes yang ada. Teacher, sorry kacau. Ada orang nak masuk. Ada orang nak masuk lagi. Okay, sudah. Okay, boleh? So, itu cara buat yang sepatutnya. Soalan ini awak nampak macam cerita ikat macam sebelum, tapi dia punya kelemahan ialah inilah sebab kita tak susun semua. Okay, cikgu cuba bawa kamu balik kepada contoh ikat hari itu. Apa cerita cikgu hari itu? Contoh ikat. Kamu cuba tengok sebab cikgu nak bagi awak faham benda itu serupa. Okay, cikgu letak depan letak bawah lah. Okay. Kamu tengok contoh kes ikat hari itu Contoh kes ikat hari itu. Cikgu bagi awak A, B, C, D, E, F. Lepas tu cikgu kata huruf konsonan mesti bersebelahan. Itu contoh hari itu Cikgu nak bagi awak banding apa yang ada hari ini dengan sebelum ini. Okay. Dan tapi kali ini cikgu nak awak buatkan bentukkan cikgu minta awak bentukkan kod 6 huruf. Cikgu bagi 6, suruh awak susun 6. So kita akan susun semua. Kalau kita susun semua maka kita boleh buat macam hari itulah. Okay, saya ada 6, 1, 2, 3, 4, 5, 6. Okay, konsonan saya A, B, C, D, A bukan konsonan, sorry. B, C, D, F. Ada 4. Lepas tu cikgu kata cikgu ikat.
Lepas tu hari tu cikgu ajar kamu kan untuk susun dalam Tory special ini empat kriteria. Semua ada tiga kriteria. Semua ada tiga Tory, iaitu dua Tory biasa, satu Tory special. So kita buat tiga kriteria. Lepas tu kita dapat jawapan dia. Waktu ini kita boleh terus buat macam ini sebab kita sangat pasti semua Tory digunakan. Semua huruf disusun. Tak macam contoh tadi. Contoh tadi daripada sembilan, apa ceritanya? Rupa. Okay, daripada sembilan, rupa ni. Okay, daripada sembilan, sepuluh buah buku itu, kita hanya ambil enam buah buku. Kita bukan susun ke sepuluh buah buku. Kalau sepuluh buah buku kita siap susun, memang macam kita buat macam ini. Okay, dua ke. Okay, kalau sepuluh kena susun, eh. 2, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Memang kita, okay, akar ini 2. So, saya ada 2 faktoria kali 9 faktoria. Itu kalau saya susun semua. Sebab bila saya susun semua, saya sangat pasti Tory special itu akan diambil. Ataupun buku special ini saya akan ambil. Tapi kalau ikut contoh soalan 15, kali ini saya taklah susun semua. Saya hanya susun 6 sahaja. Okay. Saya hanya susun 6 sahaja. Ada 4 tak kena susun. Bila ada 4 tak kena susun, kita kena fikirkan kes lah. Sebab kita risau bila kata tak, ambil 5 daripada 9, mungkin buku special itu tidak diambil. So bila saya balik ke sini, kalau kamu tidak boleh bezakan dua contoh ini, maka lain kali kamu buat, kamu sebenarnya pun boleh buat kajian kes untuk ini. Tapi leceh lah, tak payah buat sebenarnya. Okay, awak boleh buat juga. Okay, saya nak susun 6. 1, 2, 3, 4, 5, 6. 4 kena ikat bersama. 1, 2, 3, 4. So, saya boleh buat case pertama. Okay. Lepas itu, saya buat case kedua. Okay. Cikgu buat case kedua di mana kali ini. Okay. Di mana kali ini cikgu letak mula daripada huruf kedua. Lepas tu saya buat lagi. Ada berapa kes kamu rasa? Diana, awak rasa ada berapa kes cikgu boleh buat? 4. Okey. 4. Kita tengok ada berapa kes cikgu boleh buat. Okey, kes ini pula agak kejap. Apakah kes keempat? Mula-mula saya letak dua itu di belakang. Kemudian saya move satu ke depan. Lepas tu saya move lagi satu ke depan. Apa lagi kes keempat yang you kata ada empat kes? Yang you boleh cuba bayangkan? Yalah, tadi you kata ada empat kes. Apakah kes keempat? Tak ada kot. Tak adalah. Tiga kes sahaja. Dan lepas tu kalau kamu tengok okay. Saya pun boleh buat dengan cara ini nanti jawapan serupa. So kalau untuk ikat empat ini ialah empat faktoria. Lepas itu kali ini cikgu hanya ada enam huruf. So untuk susun belakang saya ada dua huruf saja. Dua huruf susun di dua tempat sama ada awak tulis dua faktoria ataupun awak tulis dua P2. Cuba awak darah ini berapa? Diana, kejap. Tolong cikgu, kejap. Empat faktoria kali dua faktoria. Empat berapa ini? 48. Lepas tu untuk kes kedua pun sama ceritanya. Okay, empat faktoria. Lepas tu ada dua. Walaupun satu di depan dan satu di belakang. Tapi cikgu boleh macam masyarakat tadi sekali buat untuk kedua-dua. So dia juga dua faktoria. So cikgu dapat 48. Untuk kes tiga pun sama ceritanya. Ini empat faktoria, ini dua faktoria. Jawapan dia ialah 48. So bila cikgu tambahkan ini, berapa kejap Nordiana? Satu empat dua. Satu empat dua. Satu empat empat, sorry. Okay, 144. Cuba tengok hari tu punya jawapan 144 ke?
4 factorial kali 3 factorial 144 ke? Ha. Ha, okey. So kalau kamu tengok di sini, untuk kes ini ya, cikgu sebenarnya nak buat ni kes 1, kes 2, kes 3 pun boleh, tapi leceh lah kan. Kalau saya boleh buat 4 factorial kali 3 factorial kan lebih cepat. Okey. Kenapa saya nak buat langkah panjang macam ini? Saya buat ini mencukupi, buat atas ini mencukupi. Tapi kalau saya nak buat bawah ini pun boleh, jawapan dia serupa. Tapi untuk contoh 15, saya tak ada pilihan ya. Saya mesti buat kajang kes macam ini. Cikgu kena buat kes 1, kes 2, kes 3. Sebab cikgu kena pastikan buku special ini mesti diambil. Mesti diambil. Dan untuk contoh sebelum ni cikgu tak risau sebab cikgu bagi 6 huruf, awak nak susun 6 huruf macam mana sangat pasti special itu akan diambil. Tapi untuk contoh 15 ini buku ada 10. Cikgu hanya perlu susun 6. So mungkin berlaku buku special itu tidak diambil. So waktu itu saya tak ada pilihan lah. Saya kena buat kes 1, kes 2, tak ada berapa kes kamu kena fikirkan lah. So ada orang dia tengok terus tahu ada berapa kes. Kalau awak tak boleh, awak macam cikgu lah pergi. Awak tengok setiap kali saya anjak satu, cikgu anjak benda ini satu ke belakang. So ada berapa kes kadang-kadang kamu boleh fikir dengan cepat dengan cara macam ini. Okay, kejar cikgu cari luangan untuk saya tulis. Okay, macam tadi kan Diana rasa ada 4 tapi bila pun cikgu Ani ada 3. Macam mana kita nak tahu dengan cepat ada berapa? Kamu boleh buat macam ni. Contoh eh. Okay, sekarang saya ada 6. Saya ada 6 benda nak susun. Okay, lepas itu yang saya perlu ikat ialah 4. Okay, yang perlu ikat ialah 4. Tadi kita tahu ada 3 case kan? Okay, macam mana kita nak tahu dia ada berapa case dengan cepat? Kamu buat macam ini saja. Okay, ini yang pertama. Kemudian awak anjak belakang 1, 2, 3. Cikgu tak boleh bergerak lah sebab belakang ini tak ada benda lah. Boleh? Okey. Cuba cikgu tanya awak. Kalau sekarang cikgu nak susun 6, yang nak ikat ada 3, ada berapa kes? Alia, ada berapa kes? Kalau ini kes 1, ini kes 2. Cikgu ada berapa kes? Alia? Alia? Hilang. Ya. Yeah. Okey, ada berapa kes? Kalau sekarang nak susun 6 yang awak ikat yang special ini ialah 3 in 1 punya. Ada berapa kes? 4. Ada 4. 1 2 3 4. So kamu boleh imagine tau. So kalau kamu boleh imagine, boleh macam Maisyara tadi. Lepas tu terus buat saya darab 5. Sebab awak kan tahu kelima-lima kes itu adalah serupa. Okay, cikgu ubah lagi. Okay, cikgu ubah lagi. Sekejap. Okay, fikirkan ada berapa kes. Amani, ada berapa kes? Sekejap, teacher. Cuba bayangkan. Enam? Ya, ada 6. Boleh eh? Untuk siapa tak tahu, 1, 2, 3, 4, 5, 6. So nanti bila awak buat, sebenarnya awak boleh cepat sikit lah, awak terus tarak 6. Tak payah buat kes 1, kes 2, kes 3, kes 4, kes 5, kes 6. Sebab awak kan tahu kes 2 sampai kes 6 adalah serupa cerita dia. Untuk soalan jenis ni, dia ikat tapi tak ambil semua. Okay. Kalau dia ikat ambil semua nak buat macam ini pun boleh, awak tengok jawapan serupa. Tapi lebih cepat dengan pakai cara ini sahajalah. Okay. Lebih cepat pakai cara ini sahaja. Okey, itu untuk soalan 15. Okey, soalan 16 saya hold on kejap. Cikgu pergi kepada soalan 17 sebab cikgu tengok Maisyara ada jawapan yang betul. Sebab cikgu tak fahamlah 17 boleh buat, sepatutnya 16 boleh buat. Okey, tak apa. Okey, kita pergi kepada soalan 17 dulu. Okey, cikgu pergi kepada jawapan yang salah dulu. Okey, 2 factorial. Siapa punya cerita ni ya? 2 factorial. Ayuni, Hidayatu, Diana, Amani, Alia, siapa punya? Siapa cuba terangkan?
Siapa punya idea? Dua faktoria ataupun siapa tahu cakap aja. Kenapa dua faktoria? Kamu punya jawapan kan 240. Kenapa awak cakap dua faktoria? Eh, halo, jangan membazir masa. Kita dua soalan nak bincang. Saya ya, teacher. Tak tahu Ayu ni, Hidayah tu, Diana, Amani, Alia, semua jawapan 240. Salah seorang wakil. Okey, okey. Kan ada 6 tempat duduk kan? So maksudnya ada 6 tempat kosong. Lepas tu dia kata dua orang tu masih duduk sebelah. So dua tu letak dekat mana-mana. Lepas tu macam kes konsonan yang soalan konsonan. Itulah macam tu. Pasal dua faktor ni dah tak boleh. Tanya awak, orang kuning dengan orang hijau ini memenuhi syarat tak? Tak kan teacher? Dia duduk di satu belah yang sama. Oh, faham teacher. Soalan kan soalan sebelah, bukan soalan persebelahan dah. Dia hanya wajibkan mereka duduk di satu belah yang sama, tak semestinya mesti persebelahan. Macam cikgu cakap, dia boleh dalam keadaan macam ini. Tapi betul jugalah kalau dia nak persebelahan pun boleh. Macam ini pun boleh. Itu pun duduk di satu belah yang sama. Boleh kan? So, cikgu telah terangkan kenapa idea ini tak boleh pakai. Kamu salah faham soalan. Sebab soalan kata duduk di satu belah yang sama tidak mengatakan dia mesti bersebelahan. Okey, teacher. Lepas itu, sebenarnya satu lagi bahaya awak ialah kalau dia cakap bersebelahan pun, dia bahaya kepada awak sebab awak angkat dia sebaris. Awak bayangkan kalau satu duduk sini, okay, ini contohnya ini ialah tempat ketiga kan? Ini tempat keempat. Adakah mereka duduk bersebelahan? Tak, teacher. Tak juga eh. Kalau awak buat dua faktoria kali lima faktoria, kecuali dia duduk sebaris. Satu, dua, tiga, empat, lima, enam. Dan mesti bersebelahan. Baru kita kata dua faktoria kali lima faktoria. Sekarang dia duduk di sebelah kiri, sebelah kanan dah. So kalau macam awak, yang hijau ini seolah-olahnya di sini kan? Seolah-olahnya di sini. Okay, seolah-olahnya. Okay, awak punya hijau seolah-olahnya di sini. Awak punya kuning seolah-olah di sini. Kalau dia dalam sebaris, dia memang bersebelahan. Tapi kalau dia belah macam ini, dia tidak dianggap sebagai bersebelahan. Bertentangan pun, opposite duduk dia. Boleh ya? So, cikgu sudah terangkan kenapa ini salah. Salah faham soalan dan kalau bersebelahan pun ada kelemahan soalan ini ya. Okey, kita tengok Maisyara punya. Maisyara, dua kes. Kes pertama cerita apa ni? Seorang murid tu dia duduk dekat sebelah, dua orang murid tu duduk sama-sama sebelah kanan. Okey, so satu ialah sebelah kanan, satu ialah sebelah kiri. Betul cikgu faham? Itu maksud awak kan? Teacher. Okey, satu ialah mereka dua-dua duduk di mereka dua-dua duduk di sebelah kiri. Mereka duduk di sebelah sini. Okey. So cikgu nak mula cerita dari mana? Satu, tiga faktoria ke, tiga P2 ke, empat? You tengok mana satu dulu. Macam mana you sambung? Ha? Okay, tiga P2. Apa maksudnya tiga P2 ini? Dia ada tiga tempat tapi dua orang je nak duduk. Okay, ya. Untuk dua orang special ini yang mesti duduk dalam satu belah yang sama, kita kena pastikan dia duduk dululah sebab soalan yang bersyarat, kita selalu kena settle orang yang bersyarat dulu. Okay, macam apa-apa aktiviti lah. Kalau ada orang ada permintaan khas special punya orang, sama ada VIP ke apa, kita mesti settle dia dulu. Sebab orang lain okay saja, tak kisah aja. Macam kamu satu grup kawan, kalau ada dua orang mungkin cerewet sikit. So bila awak buat apa-apa aktiviti, mesti arrange dua orang yang dulu. Bagi mereka dua orang puas dulu. Sebab orang lain tak kisah. Macam kan ada orang, dia mesti duduk sini. Tempat lain tak nak. So kita bagilah dia duduk di tempat yang dia nak. Yang lain tu sesuka hati dah nak letak macam mana. Sama cerita dia juga. So bila kita buat soalan ini, kita kena settle dulu dua orang ini. Kena pastikan dia duduk belah yang sama dulu. So bila nak duduk di belah yang sama, ada tiga kerusi di sini.
So, tiga kerusi, dua orang saja nak duduk. Okay, mungkin awak kata, cikgu, orang nak pilih tempat duduk kan? Tapi cikgu sudah kata, sekarang orang dua orang. Kerusi ada tiga. So, keadaan sebenarnya memanglah orang yang pergi kerusi sana duduk. Orang yang pilih kerusi. Tapi, bila soalan kita nak buat pilih atau kamu kena bayangkan selalu yang lebih itu pilih yang kurang. Maksudnya, seolah-olah ialah cerita kerusi pergi pilih orang. Ah, siapa boleh duduk atas saya? Sebab saya lebih. Orang tu, orang sudahlah saya dua orang saja. Siapa nak saya duduk sajalah. Boleh ya? So, itu tata nilai 3P2. Dia cerita sama macam hari tu ada satu latihan Eyongnya. Ada pintu ada 6. Orang nak masuk 3 orang ke 2 orang waktu itu. Cikgu pun katakan ceritanya ialah pintu pilih orang. Bukan orang pilih pintu. Sebab pintu lebih banyak. Sama juga kes ini ya. Okay, so cikgu sudah bagi dua orang ini duduk di belah yang sama. Okay, masyarakat lepas tu cikgu nak sambung cerita mana? 3 factoria ke 4? 3 factoria. Kenapa 3 factoria? Sebab ada kerusi kosong belah kanan tu. Okay. Sebelah, so maksudnya untuk 3 factoria kamu nak buat inilah. Kenapa 3 factoria? Orang kan ada 4 orang. Sekarang, 3 factoria ini untuk apa? Untuk duduk sebelah sini kan? Tapi orang ada berapa orang? Ada 6. 6 orang, 2 orang sudah di sini. 2 orang sudah di sini. Ada berapa orang lagi? 4. 4? Tapi itu kenapa? Yang belakang tu kan? Ha? Yang 4 tu yang belakang tu kan? Okay. So maksudnya awak bukan settle ini dulu. Awak bukan settle ini dulu, awak settle belakang dulu. Okay? So belakang ini ialah tempat kosong di sini. Kerusi kosong di sini. Kita sudah ada dua orang duduk atas kerusi itu. Ada satu lagi kerusi kosong kan? So kerusi kosong itu, cikgu kena pilih seorang penuhkan dia. So tadi ada 6 orang. Dua orang sudah duduk. So saya tinggal lagi 4 orang. So 4 orang pilih salah seorang untuk duduk di kerusi kosong itu. Sama awak, sama ada awak tulis 4 ataupun awak boleh tulis 4P1 sama maksudnya. 4 orang dipilih, salah seorang dipilih untuk di atas kerusi kosong itu. Boleh? Okay. So cara fikiran macam ini ya. Ini tempat pertama awak fikir. Okay, lepas tu ini baru tempat kedua awak fikir. Sekarang pergi kepada tempat ketiga. So selepas dua orang special itu sudah duduk, kemudian penuhkan kerusi kosong, kita tinggal lagi 3 orang untuk 3 kerusi. Nah, itu sebanyak kawan kamu tulis 3 factoria. So itulah tatanya 1-4-4. Boleh? Dan benda yang sama untuk kes 2. Hanya kiri jadi kanan, kanan jadi kiri. Terbalik cakap sahaja. Okay? Terbalik cakap sahaja. Maksudnya untuk kes 2 ini, okay, tu kes 2 ini, cikgu salah tulis ke? Masyarakat, ini 3P4 ya? Cikgu salah tulis ke? 3P2, teacher. Oh, 3P2. Okay? 3P2. So, untuk ini, apa dia? Ada orang nak masuk? Nak tanya. Yang 4 tu, memang sepatutnya 4P1 kan? Tulis 4 pun boleh, tulis 4P1 pun boleh. Okay. Ini mana satu awak faham? Okay, so untuk kes 2 sebenarnya cerita yang sama. Okay, kita pun mula dengan ini. Masa itu kita pastikan dua orang duduk di sebelah kanan. Okay, lepas tu kita fikirkan juga ini, iaitu isikan tempat kosong, kerusi kosong itu. Okay, lepas itu kita pergi pula kepada kerusi kosong di sebelah kiri untuk tempat 3 factoria. So cerita yang serupa, hanya kiri jadi kanan, kanan jadi kiri. Itu sebenarnya awak dapat pengiraan yang sama. So lepas tu awak tulis jawapan lah. 144 tambah 144 sama dengan 288. Ataupun siapa nak tulis 144 darab 2 pun boleh ya, sesuka hati kamu. Kamu boleh tulis juga 144 darab 2. Terus tulis 144 darab 2 sama dengan 288. Tapi mesti dalam pengiraan kamu menunjukkan macam mana tapak 144 ini. So cikgu mesti akan nampak juga 3 factoria kali 3P2 kali 4. Kalau kamu malas nak tulis banyak-banyak macam ini, awak boleh tulis satu baris saja dengan cara macam ini.
3 faktorial kali 3P2 kali 4 kali 2. Dapatlah 288. Pun boleh. Satu baris settle semua benda. Okay? Tapi kalau biasa awak tengok ini, awak tak faham. So, cikgu lebih, lebih galakkan kamu fikir case demi case. Okay? Boleh ya? Okay, sekarang kita pergi kepada contoh 16 di mana tak ada pun seorang yang betul. Okay? Tapi cikgu di sini rasa cikgu boleh terang sekali saja. Di sini dia kata, sini ya, tiga orang tertentu mesti ada pada baris pertama. So siapa yang tulis tiga faktorial punya, awak pun salah faham. Cikgu kata dia mesti duduk di baris pertama. Cikgu tak kata waktu dia ada di baris pertama, dia mesti bersebelahan. Boleh ya? Siapa yang dapat Ayu, ini, Ayuni? You reportkan 1440. Ayuni? Boleh ya? Kenapa tiga faktorial tak betul eh? Sebab soalan saya bukan dia duduk bersebelahan di baris pertama. Kalau dia duduk bersebelahan di baris pertama, cikgu nampak tiga faktorial, cikgu boleh terima. Boleh ya? Walaupun ada lagi kesalahan lain lah, tapi boleh nampak tiga faktorial, cikgu boleh terima lah. Sebab sekarang cikgu nampak tiga faktorial, cikgu faham ialah awak sebenarnya salah faham soalan. Okey ya? Okey, ini 2880. Siapa punya idea 2880? Oh, ini masyarakat kan? Okey. Jawapan ini sebenarnya adalah salah, tapi tak apa. You terangkan dulu kenapa you rasa 2880. Kejap ah, mau saya di mana? Okey, kejap ah, kejap. Okey. Apa maksudnya 4P3? Dia ada 4 tempat, lepas tu 3 orang nak. Oh, ya, 4 tempat pada baris pertama tu. Ha. Okey, kejap. Dan kemudian baris kedua ada 5 baris kan? 1, 2, 3, 4, 5. So awak punya 4P3 maksudnya untuk 3 orang duduk di sini lah. Maksudnya ada satu kerusi kosong. Eh, inilah 3 orang orang tertentu yang duduk kan? So satu lagi kerusi kosong, ada orang duduk ke tak ada orang duduk? Tak ada. Tak ada orang duduk. Okey. So, di sini ada satu kerusi kosong. Okey, apa maksudnya 5P4? Ada 5 tempat. Ada 5 kerusi di situ. 4 datang dari mana? Kerusi ada 5, betul. 4 ialah apa? Sekarang berapa orang perlu duduk? 8 orang. Semua ada 8 orang. 3 orang tertentu sudah duduk di baris pertama. So, berapa orang lagi perlu duduk? 5. 5. Nah, awak tak bagi orang duduk depan kan? Sebab awak kata nak kerusi kosong kan? Ya. So, ada berapa orang lagi perlu duduk? 4. Kita ada, nampak tangan saya? Nampak tak jari saya? Nampak. Mula-mula kita ada 8 orang. Sekarang 3 orang tertentu, okey, mesti duduk di baris pertama. Okey, ada berapa orang lagi perlu duduk? 5. Baris kedua ada kerusi berapa? Ada 5. 5. So sepatutnya 5P1. Kita ada kerusi 5 orang, ada 5 orang? 5. Faktorial ke? Okay, sama ada awak kata 5 faktorial ataupun awak kata 5P5. Boleh? Okay, kira dulu apa jawapan dia. Sorry? Semula, berapa? 5P3. Kita tak dengar aja. Sebab saya sini petir. Okey, berapa? 2880. Oh, sama 2880. Oh. So 5P4 dengan 5 faktorial secara kebetulan jawapan dia serupa. Okey. Okey. Tapi memang kalau awak tulis 5P4 cikgu tak terima. Sebenarnya salah konsep. Hanya secara kebetulan 5P5 nilai dia serupa dengan 5 faktorial. Okey. Tapi soalan saya, adakah soalan ini kata baris pertama mesti hanya boleh duduk 3 orang? Bolehkah saya duduk 4 orang di situ?
Kalau ikut syarat yang dia cakap. Dia kata tiga orang tertentu mesti berada pada baris pertama. Adakah maksudnya satu lagi kerusi adalah kerusi kosong? Tak. Ha? Sorry? Tak kan? Tak kan? Ha. Sebab dia hanya wajibkan tiga orang tertentu ni duduk depan. Kerusi kosong itu ada orang duduk ke tak ada orang duduk, tak kisah. So, kamu nampak apa yang awak fikir ni ada kekurangan di sini sebab awak terus buat anggapan tepang itu ialah kerusi kosong. Padahal kita tak pasti. So, soalan ini sepatutnya ada dua kes. Kes pertama, kita angkat kerusi kosong di depan. Kerusi kosong di baris pertama. Dan kita kena fikir lagi kes kedua. Di mana untuk kes kedua, kita angkat kerusi kosong di baris kedua. Kita sangat pasti ada satu kerusi kosong. Sebab kerusi ada 9, duduk baru 8 orang. Okay? Okay, cikgu cari seorang buat untuk saya. ID yang serupa. Tapi kali ini kita punya kerusi kosong di belakang. Eh? Kita punya kerusi kosong di belakang. Okey. Hidayatul? Ya, teacher. Okey, sekarang cikgu nak pastikan tiga orang tertentu ini sudah duduk di depan. Okey? Tiga orang tertentu ini sudah duduk di depan. So, ada berapa cara untuk tiga orang tertentu itu duduk di depan? Empat kecil ya, teacher. Empat faktorial yang teacher. Kalau empat faktorial maksudnya cikgu penuhkan semua, cikgu penuhkan semua kerusi. Padahal cikgu baru tiga orang tertentu mesti duduk di depan aja. Tiga faktorial yang teacher. Kalau tiga faktorial sini tak ada kerusi extra. Sini ada kerusi extra. Oh, 4P3 eh? Ya, 4P3. Okey, ini 4P3 ini untuk tiga orang tertentu itu duduk di baris pertama. Di baris pertama. Okey, tapi untuk kes kedua ni kita jangan lupa kita nak penuhkan kerusi. Kita nak penuhkan kerusi. So, kamu kena fikirkan, okey, macam mana saya nak penuhkan kerusi. Kita ada satu lagi kerusi kosong kan? So, ada berapa cara untuk cikgu penuhkan kerusi di tepang itu selepas tiga orang tertentu ini duduk. Okey, cikgu tukar orang pula. Siapa pula? Amira? Amira? Macam mana ada berapa cara untuk cikgu penuhkan kerusi di tepang itu? Ada berapa orang belum duduk? Amira? Amira? Hilang. Teacher, saya cuba boleh tak? Okey, boleh cuba. 4P1. 4P1. Ya, okey. Bukan 4P1. Kita ada 8 orang. 3 orang tertentu sudah duduk. So, berapa orang lagi belum duduk? 5. Kita ada 5 calon sebenarnya. So sepatutnya 5P1 bukan 4P1. Boleh tak? 5P1. Faham eh? 5P1 bukan 4P1. Boleh? Boleh, boleh. Okey eh? Okey. Tapi kalau awak nak tulis 5 terus pun boleh eh? 5P1. Ataupun terus tulis 5. Sebab ada 5 orang, kerusi 1 berapa cara? Senang sajalah. Orang pertama duduk, cara pertama. Orang kedua, orang... cara kedua, orang dua duduk. Cara ketiga, orang tiga duduk. Cara keempat, orang empat duduk. Cara kelima, orang lima duduk. Sebab satu tempat aja, orang ada 5, senang. Eh? Tapi kalau nak P1 pun boleh ya. Okey, so sekarang selepas cikgu buat warna merah dan warna hitam, maksudnya kita sudah penuhkan lah. Cikgu sudah penuhkan kerusi di depan, di baris pertama ini. Sekarang kita fikir baris kedua. Berapa orang lagi belum duduk? Faham nak cuba lagi? Fahamkah tak dia kah? Faham punya suara kah? Berapa orang lagi nak duduk? Perlu duduk? Ada 4. Ada 4. Tapi kerusi ada berapa?
kerusi yang baris kedua ya, teacher? Ya, baris kedua. Sekarang kita nak settle cerita baris kedua ni. Ada lagi lima. Ada lima. So ada berapa cara? Ada lima kerusi tapi empat orang saja nak duduk. 5P4. Ha, 5P4. Ni? Fine. Cikgu suka kata cerita sebenarnya setiap kali sebenarnya orang yang pergi pilih tempat duduk kan? Tapi kamu kena faham bila awak nak buat pilih atau kita akan angkat kerusi tu pun benda hidup. So selalu orang yang lebih tu, benda yang yang lebih tu pergi cari benda yang kurang. Eh, kerusi yang pilih siapa yang duduk di atas dia. Okay, so kira ini berapa? Satu empat empat kosong kosong. Satu empat empat. Berapa kosong? Kosong kosong. Dua kali ya? Okay, kosong kosong. So, itulah dua kes dia. Eh? So, jawapan kamu ialah 2880 tambah 14400. So, jawapan dapatlah 17280. No wonder kenapa tak sama dengan jawapan cikgu. Okay, 17280. Boleh? So, kamu tak payah susah hati sangat ah, cikgu. Hari ini macam susah betul ni. Memang soalan ini ialah soalan jenis yang lebih susah eh. So, kamu nampak cikgu terang okey saja sebenarnya. Waktu cikgu fikir soalan ni pun cikgu ambil masa lama. Eh, so kamu jangan rasa alhamdulillah.